Terima kasih, hadirin dipersilakan duduk. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi dan salam sejahtera. Yang berbahagia, Datin Hajah Azuya Hasan, Pengarah Pendidikan Negeri Kedah Darul Aman. Yang berusaha Tuan Haji Sofarudin bin Ismail, yang menjalankan tugas Tuan Timbalan Pendidikan Negeri Kedah Darul Aman. Yang berusaha Encik Ahmad Zahir bin Sa'ad, Ketua Penolong Pengarah Bahagian Teknologi Pendidikan Negeri Kedah Darul Aman, merangkap pengerusi pengelola perhimpunan bulanan Jabatan Pendidikan Kedah pada kali ini, ketua-ketua sektor, pegawai-pegawai pendidikan daerah, penolong-penolong pengarah, para pengetua dan guru besar, semua staf sokongan Jabatan Pendidikan Negeri Kedah Darul Aman, semua staf bahagian teknologi pendidikan Negeri Kedah serta pusat kegiatan guru Negeri Kedah Darul Aman, para guru, para pelajar, tuan-tuan dan puan-puan hadirin yang dihormati sekalian. Syukur kehadirat Ilahi atas taufik dan inayahnya yang telah menganugerahkan kesihatan dan kemudahan kepada kita hingga membolehkan kita mengimarahkan Majlis Perhimpunan Bulanan kali yang pertama bagi tahun 2016 pada pagi yang mulia dan penuh berkah ini. Saya bagi pihak Urustia mengambil kesempatan ini mengucapkan selamat datang kepada tuan-tuan dan puan-puan hadirin yang telah sudi hadir ke Majlis Perhimpunan Bulanan Jabatan Pendidikan Kedah bagi bulan Januari tahun ini. Tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian. Sebelum kita meneruskan acara, marilah kita sama-sama menadah tangan mengaminkan doa, memohon keberkatan dan kerahmatan daripada Allah Yang Maha Esa. Majlis dengan segala hormatnya mempersilakan Afadil Ustaz Nazri bin Hamid, Penolong Pengarah Kanan Sektor Pendidikan Islam, Jabatan Pendidikan Negeri Kedah Darul Aman untuk memimpin bacaan doa. Al-Fadil Ustaz, dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأحوال والآفات وتقضي لنا بها من جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك على الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا برحمتك يا أرحم الراحمين يا الله يا رحمن يا رحيم. Bersempena dengan perhimpunan kami, kami memohon inayah dan taufikmu, kurniakanlah kami kesejahteraan dan kebahagiaan, serta kesihatan jasmani dan rohani. Bukakanlah hati kami, lapangkanlah dada kami untuk menerima hidayahmu, ya Allah. Kurniakanlah kami lisan yang lembut, basah mengingati dan menyebut namamu, hati yang penuh khusyuk mensyukuri nikmatmu, serta badan yang ringan menyempurnakan ketaatan kepada perintah-Mu. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, kurniakanlah kepada kami kesabaran, ketabahan, jasama yang tinggi dalam organisasi, permuafakatan, semangat juang yang tidak mengenal erti putus asa dalam memikul tanggungjawab, sentiasa berusaha menyumbang tenaga, idea dan kepakaran bagi meningkatkan kualiti pendidikan demi agama, bangsa dan negara. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim,
tambahkanlah kepada kami kecintaan kepada segala kebaikan. Jadikanlah kami di kalangan hamba-Mu yang sentiasa istiqamah dalam menabur bakti membangun umat, masyarakat, bangsa dan agama. Terimalah usaha kami ini sebagai amal ibadah yang mendapat keridaan-Mu, ya Allah. Ya Allah, ya Zal Jalali wal Ikram. Kurniakanlah kepada kami kesihatan anggota, kecerdasan minda, ketenangan jiwa, kekuatan semangat. Semoga dengannya kami mampu mendepani cabaran, berdaya saing dan mampu mengangkat martabat diri, keluarga, masyarakat dan negara. Allahumma ja'al jam'ana haza jam'an marhuma wa tafarquna min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la taj'alillahumma fina wa la ma'ana wa la man yatma'una syaqiyan wa la matruda wa la mahruma. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Terima kasih diucapkan kepada Al-Fadil Ustaz Nazri bin Hamid yang telah memimpin bacaan doa tadi. Seterusnya, majlis dengan segala hormatnya mempersilakan Encik Zahari bin Awang, Ketua Unit Kewangan dan Perolehan BPN Kedah, naik ke pentas bagi mengetuai bacaan ikrar perkhidmatan awam. Dengan segala hormatnya, Tuan dipersilakan. Angkat. Kami yang telah dilantik berkhidmat dengan Kerajaan Malaysia, membuat ikrar di sini bahawa semasa dan selagi kami berkhidmat dengan kerajaan, kami patuh dan mengamalkan teras-teras perkhidmatan semasa menjalankan tugas. Ke arah ini kami berazam meninggikan mutu perkhidmatan, berusaha mengikis sikap mementingkan diri sendiri, berkhidmat dengan penuh muhibah dan kemesraan, bekerja ke arah memajukan pemikiran rakyat dan pembangunan negara, bekerja dalam membenteras kelemahan dan musuh-musuh negara, dan berpegang teguh kepada ajaran agama. Maka kami rakyat Malaysia berikrar akan menumpukan sepenuh tenaga dan usaha kami untuk mencapai cita-cita tersebut berdasarkan prinsip-prinsip yang berikut: kepercayaan kepada Tuhan, kesetiaan kepada Raja dan Negara, keluhuran perlembagaan, kedaulatan undang-undang, kesopanan dan kesusilaan. Itu. Terima kasih. Terima kasih diucapkan kepada Encik Zahari bin Awang atas pimpinan bacaan ikrar tadi. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati sekalian, kita masih berada dalam bulan Rabiul Awal tahun 1437 Hijrah, bulan sambutan Maulidur Rasul. Sempena dengan bulan yang mulia ini, majlis dengan sukacitanya mempersilakan Yang Berbahagia Encik Muhammad Syukri bin Yob, Ketua Pelan Pengarah Sektor Jaminan Kualiti Jabatan Pendidikan Negeri Kedah Darul Aman, bagi mempersembahkan berzanji dan diikuti dengan terjemahannya yang akan disampaikan oleh Al-Fadil Ustaz Tuan Haji Muhammad Syauqi bin Ismail, Penolong Pengarah Kanan Sektor Pendidikan Islam Jabatan Pendidikan Negeri Kedah Darul Aman. Untuk makluman para hadirin, selepas selesai bacaan terjemahan, tuan-tuan dan puan-puan dikehendaki berdiri untuk berselawat secara beramai-ramai. Terima kasih.
Silakan. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. ولما تم من حمده شهران على مشهور الأقوال المروية توفي بالمدينة المنورة أبوه عبد الله وكان قد اجتاز بأخواله بني عدي من الطائفة النجارية ومكث فيهم شهرا سقيما يعانون سقمه وشكواه ولما تم من حمله على الراجح تسعة أشهر قمريا وآل للزمان أن ينجلي عنه صدى حضر أمه ليلة مولده آسية ومريم ومريم في نسوة من الحظيرة القدسية وأخذها المخاض فولدته صلى الله عليه وسلم وسلم نورا يتلاله سلام عطر اللهم قبره الكريم بعرف شزي من صلاة وتسليم اللهم صل وسلم وبارك عليه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله dan salam sejahtera. Yang berbahagia datin serta sidang hadirin sekalian. Bacaan rawi oleh khari jemputan kita sebentar tadi mengisahkan tentang kelahiran Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada tanggal 12 Rabiul Awal tahun Gajah di Makkah Al-Mukarramah sebagai pembuka rahmat di seluruh pelosok alam semesta. Kelahiran baginda menjadi 1001 tanda bahawa baginda adalah utusan terakhir
dalam menyampaikan risalah Islam. Apabila genap Rasul sallallahu alaihi wasallam 2 bulan di dalam kandungan ibunya, ayahnya Abdullah wafat dan dikebumikan di Madinah Al-Mudawwarah. Begitu sedihnya hati bonda Nabi mengenangkan nasib anaknya yang menjadi yatim. Semasa Rasul sallallahu alaihi wasallam berada di dalam kandungan bundanya Aminah, beliau tidak merasa susah sebagaimana yang dialami oleh ibu-ibu yang sedang hamil sehinggalah saat kelahiran. Semua alam maya bertumpu mata terhadap baginda, lantas terpesona dengan kecantikan dan cahaya yang luar biasa daripada Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang masih kecil. Setiap mata yang memandangnya pasti merasa kagum. Ketika detik kelahiran, datuknya Abdul Muttalib sedang melakukan tawaf mengelilingi Kaabah. Lalu Abdul Muttalib didekati oleh Ummu Aiman serta memberitahu berita kelahiran. Belum pun sempat tujuh pusingannya, Abdul Muttalib pun kembali ke rumah untuk menatapi wajah anak kecil itu. Maka jatuh cintalah datuknya terhadap cucundanya yang tersayang. Lantas dibawa kembali ke Baitullah untuk disempurnakan tawafnya yang berbaki tadi. Di ketika saat kelahiran itu juga, telah berlaku satu goncangan yang dahsyat di Maligai Kisra dan menyebabkan Maligai tersebut retak, manakala 14 tiang serinya turut runtuh. Keadaan ini merupakan di antara tanda-tanda keruntuhan kerajaan tersebut. Begitu juga dengan api yang marak menjulang di bumi Parsi, yang tidak pernah padam hampir 1000 tahun lamanya, telah padam dengan sendirinya. Api tersebut merupakan api sembahan orang-orang Majusi yang dianggap sebagai Tuhan. Peristiwa ini amat mengejutkan orang-orang Parsi. Abu Lahab, bapa saudaranya, turut membebaskan hamba perempuannya Suwaibah sebagai tanda kegembiraan di atas kelahiran Nabi sallallahu alaihi wasallam. Berdasarkan peristiwa tersebut, jelaslah kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mempunyai keistimewaan tersendiri. Ini kerana baginda adalah khatamun nubuwah, penutup segala nabi. Perkara luar biasa ini telah membuktikan kepada kita kemuliaan baginda di sisi Allah sekaligus sebagai bukti kerasulannya. Sekian, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan-tuan dipersilakan berdiri untuk selawat bersama-sama. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi salam فاختفت منه البدور من
sallallahu alaihi wasallam. Anta syamsun, anta badrun, anta nurun fawqa nuri, anta iksiru wa ghali, anta misbahu suduri. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Ya Habibi, ya Muhammad, ya عروس الخفقين, ya مؤيد, ya ممجد, ya إمام القبلتين, صلى الله على محمد, صلى الله عليه وسلم, صلى الله على محمد, صلى الله عليه وسلم. جزاك الله خيرا كثيرا. Diucapkan kepada Encik Muhammad Syukri bin Yub dan Al-Fadil Tuan Haji Muhammad Syauqi bin Ismail atas persembahan bacaan rawi berzanji dan terjemahan tadi. Terima kasih juga diucapkan kepada para hadirin sekalian yang telah sama-sama berselawat. Tuan-tuan dan puan-puan hadirin yang dihormati sekalian, tuan-tuan dan puan-puan bolehlah merujuk kepada buku program yang telah diedarkan bagi mendapatkan maklumat berkaitan dengan aktiviti-aktiviti yang telah dilaksanakan dan akan dilaksanakan di sepanjang bulan Januari bagi tahun 2016. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, sekarang diumumkan kaki tangan yang bertukar secara dalaman. Tuan-puan dikehendaki berdiri apabila nama tuan-puan disebut. Kaki tangan yang bertukar secara dalaman, yaitu Encik Rosman bin Ramli, bertukar sebagai penolong pegawai tadbir grade N32 memangku unit kewangan sektor khidmat pengurusan dan pembangunan Jabatan Pendidikan Kedah Darul Aman, tempat bertugas lama ialah sebagai penolong pegawai tadbir grade N32 memangku unit pentadbiran sektor khidmat pengurusan dan pembangunan mulai pada tarikh 1 Disember 2015. Tuan-tuan dan puan-puan para hadirin sekalian, bagi acara yang seterusnya dengan segala hormatnya, majlis mempersilakan Encik Ahmad Zahir bin Sa'ad, Ketua Pengarah Bahagian Teknologi Pendidikan Negeri Kedah Darul Aman, merangkap pengerusi pengelola perhimpunan bulanan bagi kali ini, menjemput dan mengiringi yang berbahagia Datin Pengarah Pendidikan Negeri Kedah Darul Aman bagi menyempurnakan acara penyampaian sijil, cenderamata dan anugerah. Silakan. Tuan-puan dikehendaki naik ke pentas apabila nama tuan-puan disebut. Bertukar masuk. Yang pertama ialah Encik Romzi bin Ishaq. Bertukar masuk sebagai penolong accountant grade W32, unit account sektor perkhidmatan pengurusan dan pembangunan mulai tarikh 1 Disember 2015. Yang kedua, Puan Nurhusna Izzah binti Hashim bertugas sebagai penolong pegawai tadbir grade N27, unit perjawatan dan perkhidmatan sektor khidmat pengurusan dan pembangunan mulai 14 Disember 2015. Dipersilakan.
Tempat bertugas lama ialah sebagai penolong pegawai takbir Green N27 bahagian teknologi pendidikan negeri Perlis. Seterusnya ialah Puan Nur Lela binti Kasim bertukar masuk sebagai pembantu takbir Grade N17 Sektor Penilaian dan Peperiksaan mulai 15 Disember 2015. Tempat bertugas lama adalah sebagai pembantu takbir Grade N17 PPD Padang Terap. Seterusnya, Puan Nurmiza binti Ramli bertukar masuk sebagai Pegawai Teknologi Pendidikan Pusat Kegiatan Guru Pokok Sena mulai 16 Disember 2015. Tempat bertugas lama ialah sebagai penolong kanan kurikulum Sekolah Kebangsaan Guar Perahu. Seterusnya ialah Puan Harbiza binti Abdul Karim bertukar masuk sebagai pembantu takbir kewangan grade W22 unit account sektor khidmat pengurusan dan pembangunan JPN Kedah mulai 4 Januari 2016. Tempat bertugas lama ialah sebagai pembantu takbir kewangan grade W22 bahagian perancangan penyelidikan dasar pendidikan Kementerian Pendidikan Malaysia. Seterusnya ialah pegawai dan kaki tangan yang bertukar keluar. Tuan-tuan dan puan-puan yang disebut nama dijemput ke atas pentas. Yang pertama ialah Puan Samsiah binti Ahmad. Tempat bertugas baru ialah penolong akaunten grade W32 Jabatan Penjara Alostar mulai tarikh 1 Disember 2015. Yang kedua, Encik Jafri bin Harun bertukar keluar sebagai pegawai eksekutif IPG Kampus Perlis mulai 14 Disember 2015. Seterusnya ialah Puan Siti Rahyah binti Mat Isa bertukar keluar sebagai penolong pegawai takbir grade N27 Pejabat Pendidikan Daerah Kuala Mudayan mulai 14 Disember 2015. Seterusnya ialah Encik Ibrahim bin Abdul Talib bertukar keluar sebagai penolong kanan pentadbiran Sekolah Kebangsaan Buluh 5 Alostar mulai 16 Disember 2015. Seterusnya ialah Encik Muhammad Najih bin Anwar bertukar keluar sebagai penyelia ICT Pejabat Pendidikan Daerah Kuala Mudayan mulai 16 Disember 2015. Dan tugas lama adalah sebagai pegawai teknologi pendidikan unit pembestarian sekolah bahagian teknologi pendidikan Negeri Kedah Darul Aman. Seterusnya ialah Encik Zainuddin bin Hamid, penolong pengarah unit sektor menengah sektor pengurusan sekolah. Mulai tarikh 30/12/2016. Seterusnya ialah Encik Amir bin Abdul Samad bertukar keluar sebagai penyelia kanan sukan unit pembangunan kemanusiaan Pejabat Pendidikan Daerah Kuala Mudayan mulai tarikh 1 Januari 2016. Seterusnya Encik Misnadi bin Abdul Khalib bertugas sebagai guru besar Sekolah Kebangsaan Haji Abdullah Sa'adun mulai 2 Januari 2016 bertugas di tempat lama sebagai penolong pengarah Unit Sekolah Rendah Sektor Pengurusan Sekolah JPN Kedah. Dan yang terakhir ialah Encik Bolqi bin Bohi bertukar keluar sebagai pembantu takbir kewangan grade W22 Lembaga Periksaan Kementerian Pendidikan Malaysia mulai 4 Januari 2016 bertugas di tempat lama sebagai pembantu takbir kewangan grade W22 Unit Account Sektor Khidmat Pengurusan dan Pembangunan. Bagi sijil dan cenderamata persaraan dijemput Tuan Haji Syarif
Bin Bahari, Pengetua Sekolah Menengah Kebangsaan Kepala Batas, tarikh bersara pada 12 Disember 2015. Dijemput Encik Muhammad Nizam bin NK Nor Muhammad, Pembantu Operasi Awam NN11 BTPN Kedah bersara mulai 17 Disember 2015. Dijemput Encik Azizan bin Abdullah, Guru Besar Sekolah Kebangsaan Haji Muhammad Arif, bersara mulai 25 Disember 2015. Dijemput Encik Muhammad Asri bin Abdul Hamid, Pengetua Sekolah Menengah Kebangsaan Kulim, bersara pada 1 Januari 2016. Dijemput Puan Chan Choi Choi, Guru Besar SJKC Chinan Jerlun, bersara mulai 2 Januari 2016. Dijemput Puan Rohaino binti Wan Husin, Pengetua Sekolah Menengah Kebangsaan Seri Pantai, bersara mulai 2 Januari 2016. Dijemput Puan Norizan binti Abdullah dari Guru Besar Sekolah Kebangsaan Kampung Jawa, bersara mulai 2 Januari 2016. Dijemput Encik Ibni Rislan bin Muhammad Isa, Guru Besar SK Sungai Kecil Ilir, yang akan bersara pada 23 Januari 2016. Dan dijemput Puan Hajah Radzia binti Makno, Pengetua Sekolah Menengah Kebangsaan Sepetri, yang akan bersara mulai 27 Januari 2016.
Bagi acara yang seterusnya, iaitu Kejayaan Co-Curriculum 2015 peringkat antarabangsa Second Malaysia International Music Art Festival, dijemput pasukan orkestra simfon dari SMJK Kedua yang telah memenangi Gold Award. Peringkat kebangsaan pula, Anugerah Kecemerlangan Co-Curriculum Peringkat Kebangsaan tahun 2015 kategori Sekolah Menengah SBT SKK dari SMJK Kedua, pencapaian Johan. Pada 29 November hingga 3 Disember 2015 yang lalu, Kelab Jabatan Pendidikan Negeri Kedah telah menganjurkan pertandingan badminton berpasukan antara sektor Piala Pengarah Pendidikan Negeri Kedah Darul Aman bertempat di Stadium Datuk Said Omar dan Dewan Persatuan Badminton Kedah di Suka Menanti. Dalam acara tersebut, tempat keempat telah dimenangi oleh pasukan sektor penilaian dan peperiksaan. Ahli pasukan dijemput naik ke pentas untuk menerima hadiah. Tempat ketiga dimenangi oleh pasukan dari sektor pengurusan pembangunan kemanusiaan, dijemput ahli pasukan naik ke pentas untuk menerima hadiah. Naib Johan disandang oleh gabungan sektor pengurusan maklumat dan ICT dan sektor pendidikan Islam. Dijemput ahli pasukan naik ke pentas untuk menerima hadiah. Thank you.
Johan pula telah disandang oleh pasukan dari sektor khidmat pengurusan dan pembangunan. Pasukan ini akan menerima Piala Pengarah Pendidikan Negeri Kedah Darul Aman. Dijemput semua ahli pasukan naik ke pentas untuk menerima hadiah. Pada 12 hingga 17 Disember 2015 yang lalu telah berlangsung Pesta Majlis Sukan dan Kebudayaan Perkhidmatan Pendidikan Malaysia di Putrajaya. Pasukan PSK PPK telah mengambil bahagian dan 10 acara sukan dan kebudayaan dipertandingkan. Dalam pertandingan bola sepak, senior pasukan PSK PP Kedah telah mendapat tempat keempat. Dijemput pengurus pasukan Encik Zulkifli bin Mahmud dari Pejabat Pendidikan Daerah Kota Star untuk menerima hadiah penghargaan dan wang tunai. Pasukan bola sepak veteran juga mendapat tempat keempat. Dijemput pengurus pasukan Encik Lazid Ahmad, Ketua Unit Sukan Jabatan Pendidikan Negeri Kedah, menerima hadiah penghargaan dan wang tunai. Pasukan Petang PSKPP Kedah telah muncul sebagai Johan. Dijemput pengurus pasukan Encik Zuhaimi Haris, Pengetua Sekolah Menengah Kebangsaan Tunku Abdul Rahman Alusta untuk menerima penghargaan. Bagi acara seterusnya, iaitu Anugerah Pegawai Cemerlang 2015, kategori Ketua Sektor. Dijemput Encik Muhtar bin Ahmad, Ketua Sektor Unit Pendidikan Swasta dan Pendidikan Khas JPN Kedah. Bagi kategori Pegawai Pendidikan Daerah, dijemput Tuan Syed Ahmad bin Syed Abdul Rahim, Timbalan Pegawai Pendidikan Daerah PPD Kota Star. Dan Encik Wan Khalim bin Ahmad, Timbalan Pegawai Pendidikan Daerah PPD Kubang Pasu.
Bagi kategori ketua unit, ketua penolong pengarah dan penolong pengarah, dijemput Encik Megat Ramli bin Megat Putih, Sektor Pengurusan dan Pembangunan JPN Kedah. Dijemput Encik Muhammad Zaki bin Syuib, Sektor Pengurusan Sekolah JPN Kedah. Dijemput Encik Jasni bin Mat Kecik, Sektor Pengurusan Sekolah JPN Kedah. Dijemput Encik Ong Kim Ting, Sektor Pendidikan Swasta dan Pendidikan Khas JPN Kedah. Dijemput Encik Muhammad Syukri bin Yob, Elias Abdul Aziz, Sektor Jaminan Kualiti. Seterusnya dijemput Encik Ahmad bin Ismail, Sektor Penilaian dan Peperiksaan. Dijemput Puan Mahiran binti Ali, Sektor Pengurusan Maklumat dan ICT. Dijemput Encik Ismail bin Yahya, Sektor Pendidikan Islam. Dijemput Encik Nazri bin Muhammad Muhsin, Sektor Akademik. Dan Encik Muhammad Zamani bin Zakaria, Unit Pengurusan Strategik BTPN Kedah. Bagi kategori seterusnya, iaitu kategori AKP, dijemput Puan Rosnani binti Ismail, Sektor Pengurusan dan Pembangunan JPN Kedah.
Kategori seterusnya iaitu kategori khas guru dijemput Puan Norliza binti Mat Syarif dari SK Seri Taman Kuala Kedah. Pencapaian UPSR 2014 Bahasa Melayu Penulisan 33 daripada 34 pelajar mendapat grade A. Dijemput Puan Siti Mariam binti Idris dari SMK Air Hitam. Pencapaian SPM 2014 subjek reka cipta 27 dari 27 pelajar, iaitu 100% pelajar mendapat grade A. Terima kasih diucapkan kepada Yang Berbahagia Datin Pengarah kerana sudi menyempurnakan acara penyampaian anugerah, hadiah dan sijil sebentar tadi. Tahniah kepada yang telah berjaya. Majlis diteruskan dengan menjemput Encik Saidi bin Haji Syari, Ketua Sektor Khidmat Pengurusan dan Pembangunan JPN Kedah untuk menyampaikan ucapan. Tuan dipersilakan. Terima kasih Puan Pengerusi Majlis, Yang Berbahagia Datin Haji Azriah Hassan, Pengarah Pendidikan Negeri Kedah, Ketua Sektor Pengurusan Sekolah, Ketua Pengarah Ketua Pengarah BTBN Encik Tahir, Ketua-ketua Sektor PPD, tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati sekalian. Okey, bagi perhimpunan bulanan pada pagi ini, kalau kita tengok ada kelainan, ada kerjasama di antara beberapa sektor, walaupun penganjur rustia pada pagi ini adalah pihak BTPN, tapi saya nampak satu kerjasama yang baiklah yang telah pun diterapkan di kalangan semua sektor-sektor, dan kita, pada pagi ini kita bekerjasama kan. Sepatutnya Encik Zahir yang bagi ucapan pada pagi ini, memandangkan pembukaan perhimpunan pertama tahun 2016, jadi saya diminta untuk memberikan ucapan pembukaan pada tahun ini. Terlebih dahulu saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih atas kecemerlangan yang kita capai pada tahun 2015. Khas kepada semua kakitangan anggota JPN. Pada tahun 2015, banyak orang kata kecemerlangan yang kita telah berjaya, yang telah berjaya kita capai. Antaranya Hari Guru Peringkat Kebangsaan dan juga beberapa aktiviti-aktiviti lain di peringkat kebangsaan yang telah orang kata kita hadapi dengan jayanya. Dan juga kepada pegawai-pegawai, saya percaya semua pegawai telah berkhidmat dengan sedaya upaya dengan cukup baik pada tahun 2015. Dengan kekangan yang kita ada pada tahun 2015, kita dapat tempuhi dengan orang kata dengan amat cemerlang pada tahun 2015. Jadi pada 5 bulan Januari yang lepas, saya bersama pengarah telah ke majlis penerimaan waran peruntukan tahun 2016. Jadi inilah terus masuk kepada waran peruntukan yang kita terima pada tahun 2016, walaupun ini peruntukan KPM, walaupun terdapat peningkatan dalam
Warren dalam peruntukan KPM telah terima pada tahun 2016, tetapi sebenarnya kenaikan tu sebenarnya sendiri tidak dapat menampung kenaikan gaji. Ya. Sebenarnya kenaikan gaji melebihi daripada kenaikan peruntukan yang kita terima. Jadi bermaksud perbelanjaan mengurus kita berkurangan lah daripada tahun lepas lah. Itu yang poin dia. Peruntukan tahun 2016 sebenarnya dalam pembentangan bajet tahun 2016 pada bulan Oktober yang lepas, bajet ni, peruntukan ni berdasarkan pada harga minyak 48 US dollar per barrel. Jadi pada keadaan semasa ni harga minyak telah pun turun kepada bawah 40, 30 lebih. Dan kita dimaklumkan bahawa penurunan 1 dolar bermaksud kekurangan 3 bilion ringgit Malaysia. Kekurangan peruntukan kerajaan sebanyak 3 bilion ringgit sehari. Kalau kejaduhan minyak tu 1 dolar per barrel. Jadi kita juga dipahamkan jika kejaduhan harga minyak tu di bawah 30 dolar setung per barrel, akan ada juga lah langkah-langkah penyematan yang drastik lah, termasuk sekatan waran peruntukan pada tahun inilah jika kejatuhan kurang daripada 30 dolar setung. Jadi bagi orang kata mengekang orang kata bagi memastikan perbelanjaan kerajaan mencukupi pada tahun 2016, Kementerian Kewangan akan mengeluarkan perkeliling berkaitan mengoptimumkan perbelanjaan kerajaan, mengoptimalkan perbelanjaan kerajaan. Jadi kita tak mengamalkan dasar-dasar penjimatan, tapi langkah-langkah mengoptimalkan perbelanjaan kerajaan akan dijalankan. Seterusnya, saya akan sampaikan arahan pegawai pengawal di dalam taklimat penerimaan waran. KSU, pegawai pengawal, telah pun menggariskan langkah-langkah mengoptimalkan perbelanjaan kerajaan. Kita akan edarkan ke PPD dan kepada semua sektor langkah-langkah arahan dan juga arahan pegawai pengawal. Walau bagaimanapun, di sini saya kata ingin berkongsilah bersama. Ini arahan lisan daripada KSU. Yang kita akan edarkan adalah arahan pegawai pengawal yang bertulis. Ini yang ditekankan oleh Tan Sri KSU semasa pengagihan waran. Yang pertama berkaitan dengan waran udara, di mana Tan Sri KSU telah mencadangkan berkaitan kawalan bagi penggunaan waran udara, di mana termasuk antaranya adalah termasuk penurunan kelas penerbangan dan pembelian sendirilah oleh pegawai lah. Kerana kalau kita menggunakan waran udara, kos dia berkali ganda dengan polehan secara sendiri ya, secara online. Walau bagaimanapun ini adalah orang kata saranan daripada pegawai pengawal. Bagi peringkat JPN, kita akan bentangkan pada minggu ini langkah-langkah mengoptimalkan perbelanjaan pegawai pengawal lah. Okey, yang kedua berkaitan dengan group outstation. Group outstation, di mana KSU telah menyarankan supaya perkongsian kenderaan, di mana bila berkongsi kenderaan ia menjimatkan kata tuntutan tambahan perjalanan. Dan kalau melibatkan group outstation,
dia mencadangkan, Tan Sri KSU mencadangkan supaya penggunaan servis apartment ataupun guest house ataupun homestay daripada penggunaan orang kata hotel, kan? Kalau pergi 6 orang duduk satu hotel 150, setiap orang satu bilik, kan? Kalau pergi kita sewa homestay 150 boleh duduk 6 orang juga, kan? Kan, itulah contoh yang diberikan oleh Tan Sri KSU lah. And then yang ketiga berkaitan dengan open office di mana KSU menyarankan orang kata tak ada pengubahsuaian pejabat, tak ada bilik-bilik pegawai, yang ada hanya orang kata satu kawasan lapang untuk pegawai kerja lah. Mungkin setakat petition, bukan orang kata pejabat, pembinaan ruang-ruang pejabat dan sebagainya. Yang keempat, recycle cetakan dua muka bagi minimum syarat laporan dan sebagainya. Reuse envelope, penggunaan semula envelope, dia kata tampal je, kita dah guna envelope tu, ada nama online, kita tampal je atas nama tu kepada orang yang seterusnya. And then pengawalan bagi kerja lebih masa, dan juga cuti gantian. Selain daripada orang kata kita membayar elang lebih masa, cuti gantian hendaklah diutamakan bagi kerja-kerja lebih masa. Yang kelima, yang keenam berkaitan dengan flying squad. Flying squad, jabatan-jabatan ini dipahamkan akan ada lebih banyak flying squad untuk memantau pegawai-pegawai yang tidak berada di dalam pejabat semasa waktu bekerja, yang berada di bawah, orang kata di bawah pokok, yang berada di kedai-kedai makan. Okey, ini pun orang kata amaran lah, peringatan oleh Tan Sri KSU berkaitan flying squad. Okey, yang ketujuh, kurangkan sewaan. Sewaan ni kita pun telah pun jalankan pada tahun lepas, mulai bulan Oktober, sewaan-sewaan misi fotostat, dewan, kemah dan sebagainya. Okey, yang kelapan, optimalkan penyelenggaraan. Sebenarnya penyelenggaraan ni bagi harta modal, sebab bagi tahun 2015 tidak ada peruntukan bagi harta modal. Jadi kita orang kata nak beli peralatan tu tak ada lah. Jadi lebih kepada penyelenggaraan yang sedia ada. Okey, yang kesembilan berkaitan mesyuarat back to back, di mana KSU telah minta supaya mesyuarat-mesyuarat ini khususnya kepada orang kata rustia-rustia mesyuarat semua sektor supaya dapat bekerjasama supaya mengadakan mesyuarat back to back kalau keahliannya orang yang sama. Jadi mesyuarat tu bersambung-sambunglah. Pagi mungkin mesyuarat JKPA contohnya, petang